Ini disebut tadi. Alladhi, orang yang bertakwa tadi apa? Yang rabih, yang beruntung. Yunfiquna fi sarra'i wa dharra. Orang-orang yang menafkahkan hartanya sama ada lapang atau sempit. Ini orang yang bertakwa Ramadan ni, bagi sikit. Saya sebut, bagi sikit tanda ingat. Bagi banyak tanda ada. Bagi sikit tanda ingat kita nak mati. Bagi banyak tanda kita ada duit. Bagi bang. Jangan tak bagi. Ramadan ni tuan-tuan, Allah sebut mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathalil habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumlatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Bandingan orang yang nafkah jalan Allah, tanam satu biji benih keluar 7 cabang. Daripada 7 cabang ni 100 wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ganda jadi 1400. Tapi Ramadan ni Allah ganda berlipat ganda lagi. Itu di antara orang yang bertakwa, cirinya orang yang beruntung disebut rabih. Orang yang banyak bagi sedekah. Bagi bang. Ni saya mai ni, 2 hari lepas. Ada seorang makcik mai. Pakai kain pun, Allah. Berkedut lah. Mai dengan anak dia. Naik kereta Azia. Dia memang nak jumpa dengan ustaz. Dia kata, saya ustaz. Loh, dia tak kenal saya. Sebab saya pakai baju, depan tu ada lambang Aceh. Dia kata, ustaz macam ni lah. Oh, ustaz tak boleh pakai baju lambang tuan-tuan. Kena pakai jubah selalu. Susah ha? Kan? Kalau ustaz, ustaz Hakimi pakai Turki tu orang tak mau. No, dia tak mau, dia nak pakai jubah. Dia tengok-tengok saya, ustaz macam ni lah. Pakai baju Aceh. Lambang Aceh. Lepas tu pakai seluar jin. Oh, dia marah saya, ustaz macam ni lah. Oh, dia kata ustaz kena pakai jubah semua. Saya kata, alah biasa ustaz, ni zaman moden. Ni ustaz, saya main ni, saya nak bagi sikit. Saya kata nak bagi apa? Sikit ya ustaz, tak banyak ah. Tak apa, yang sikit ni lah saya boleh buat ni lepas sekolah saya ni. Dekat 8 juta dah. Berapa makcik nak bagi? Tak ada banyak kan, dia kata. Dia pun angkat tudung. Aku kata lemah perut dah ni. Dia angkat tudung. Mesti dia nak buat keluar duit bawah ni. Kan? Orang lama kan? Dia fikir, Allah buat keluar 100 simpan tang ni. Agak-agak patutlah. Rupanya dia angkat tu, dia tarik rantai mesh dia. Sop! Kata. Rantai meh tu besar ni. Nah, dia tak. Nah, ambil kat ustaz. Saya pegang-pegang. Ni rantai! Ustaz ambil. Saya nak wakaf, nak buat masjid, nak buat surau ustaz. Ustaz hak tapak tu, saya tahu ustaz buat dalam Facebook, satu tapak 220. Hak tapak tu ustaz, saya tahu nilai meh ni, rantai ni 22,000. Saya nak ambil, kalau no, 100 lah. 220. 22,000 bagi 220 apa? Hampa lemah matematik. Berapa? 100 tapak, 10 tapak. 100 tapak kan? 22,000. Kalau 220, 10 tapak 2,200 dia. Kalau 22,000, 100 tapak. Saya kata makcik, ada 40 tapak eh. Tak kira tapak mana pun. Ustaz buat ni, hak rantai mesh ni ustaz buat supaya esok bekal saya di akhirat. Dia bagi tudung besar ni. 22,000. Saya kata, untuk apa ni? Ustaz, saya tak ada apa. Nak harap anak saya. Kerja kehilang ya. Ada 6 orang anak. Tak tahulah mereka ni cukup makan ya ustaz. Tapi yang ni lah bekal saya di akhirat. Tengok. Dia apa? Orang yang hebat. Tengok. Dia tak tangguh lah. Saya kata, makcik. Makcik pun tak cukup makan. Berlambak makan ustaz. Oh, dia kata. Ni bulan puasa ni. Bulan puasa tak ada makan. Pergi masjid. Gerenti dia jamu. Dia kata. Gerenti jamu. Tu nak ambak kau. Dia nak berlumba untuk benda baik. Disebut di sini tuan-tuan.